Selamat datang ke Nasi's Kitchen di Getaran. Dalam episod kali ini, saya akan kongsikan resipi untuk tempura udang. Salah satu hidangan masakan Jepun yang paling popular di Malaysia. Untuk membuat tempura di rumah, sebenarnya sangat mudah dan saya akan kongsikan tips dan rahsia untuk membuat tempura seperti di restoran Jepun. Jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan ialah udang yang segar. Kualiti tempura bergantung kepada kesegaran bahan-bahannya. Untuk 3 hidangan, kita perlukan 6 ekor udang bersaiz sederhana, berat lebih kurang 300 gram. Buangkan kepala, kaki dan kulit. Jangan lupa untuk buangkan tali perut udang seperti ini. Bila kita makan tempura udang di restoran, udangnya kelihatan panjang dan lurus. Untuk mengelakkan udang melengkung, kita akan kelarkan bahagian bawah udang seperti ini. Jangan potong terlalu dalam, lebih kurang setengah sentimeter sahaja. Setelah dikelar, udang akan lebih mudah untuk diluruskan. Kemudian terbalikkan udang dan kelarkan bahagian atas pula secara menyerung. Tujuan kita ialah supaya luas permukaan udang lebih besar dan salutan tepung akan lebih mudah melekat. Akhir sekali, potongkan hujung ekor udang. Jika tidak dibuang, bahagian ini akan mengembang dan boleh meletup semasa digoreng dalam minyak panas. Ulang untuk setiap ekor udang dan ketepikan dahulu dalam peti sejuk sementara kita siapkan salutan tepung. Bahan utama untuk salutan tepung ialah 100 gram tepung gandum. Sebaiknya gunakan tepung kek kerana kandungan protein atau glutennya lebih rendah dan akan memberikan hasil yang lebih garing. Saya juga gunakan 20 gram tepung jagung dalam campuran tempura untuk salutan yang lebih garing. Tapi kalau guna semua tepung gandum pun boleh juga. Gantikan dengan 20 gram lagi tepung gandum. Kita juga perlukan 1 biji telur saiz C. Masukkan tepung gandum dalam bekas yang sesuai. Diikuti tepung jagung. Gaulkan supaya rata. Masukkan telur. Dan 250 ml air sejuk. Pastikan air betul-betul sejuk. Untuk hasil terbaik, gunakan air bercampur ais. Air yang sejuk akan menghalang pembentukan protein gluten dalam bancuhan tepung salutan. Semakin kurang gluten, semakin garing salutan tepung selepas digoreng. Gaulkan sehingga bahan-bahan bergabung sahaja. Elakkan bahan-bahan terlalu sebati. Lagi banyak dikacau, semakin banyak gluten terhasil. Ingat, bila gluten banyak, tempura tak garing. Jangan bimbang kalau masih ada gumpalan tepung dalam campuran. Gunakan dengan segera kerana tidak boleh disimpan lama. Panaskan minyak. Celupkan udang dalam campuran tepung tempura. Pastikan udang disalut sepenuhnya dan masukkan dalam minyak yang panas. Lebih kurang 160 darjah Celsius. Udang perlukan hanya beberapa minit sahaja untuk masak. Bila mula kelihatan garing, balikkan udang. Bila sudah garing seperti ini, udang boleh dikeluarkan. Pastikan sisa-sisa tepung ditapis keluar setiap kali sebelum menggoreng lagi. Jika dibiarkan, minyak akan berbau hangus. Ulang menggoreng sehingga ke semua udang digoreng. Untuk membuat sos tempura, masukkan 2 sudu besar kicap Jepun Kikkoman,
1 sudu besar kicap manis dan kacau sebati. Tambah 150 ml air panas. Dan kacau lagi. Mudah saja. Tempura udang siap untuk dihidangkan. Hiaskan dengan sedikit daun salad. Resipi ini boleh dibuat sesuai untuk membuat pelbagai jenis tempura seperti tempura sayur atau ikan. Sehingga kita bertemu di episod akan datang. Selamat mencuba!